Mantap. Assalamualaikum. Selamat petang. Hari ini kita akan pergi ke satu kolam di Port Klang. Kolam Puaka Sea Lion. Bang, situ apa tu? Sini apa tu? Sini ngan tak situ? Teduh sikit. Tunjukkan aksi dia. Mana ikan duduk hari petang ni? Hei, aku rasa celah tu ni. Celah tu lah, kat kipas tu. Pam-pam. Apa itu? Okey. Oi. Oi. Menumpang nanti ke hutan. Oi, berkilau. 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 Tapi nak mampu ya. Okey aja. Duduk tengah panas pula. Ha, dia duduk konek-konek gitu lemah tu. Tak, bukan nak mabuk lah. Pergi bang? Kita bayar sama kawan. Oh, masih. Oh, besar. Siakak. Mana sawuk? Tu main siakak ni. Wah. Ui. Apa ni? Apa ni? Oh, dua. Dalam dua kilo kot. 2 kilo lebih.
Okay. Dah 3 kilo ni. Tak 3 kilo, 2 kilo lebih. Okay, boh, thank you. Baru boleh dia save pada tadi lagi. Aduh. Kicak. Alright, boss. Oh, masalah kolong lah. Oh,
jenak-jenak. Nampak juga lesen jenah. Oh, jenah. Al-jenah. Ikan sekejap lah. Dah tu member satu. Cukup seorang baru. Al-Jinah. Bukan dalam ke ni? Oh, asyik baik bul. Asyik baik bul. Jom. Oh, ni lah. Jangan. Thank you.
Kita potongkan ya. Berapa kilo ni? Potong kecil bay. Potong dua. Potong dua. Cah berapa seko? Cuma RM10. RM10. Ah, potong. Ini nak buang sisi, you potong ni. Potong dua. Potong dua. Cakap. Cakap potong 1, 2, 3, 4, 5. 5 boleh, 6 boleh, 7 boleh.